Tujuan kita saya lancarkan ini ialah untuk menggalakkan lebih ramai lagi pengusaha-pengusaha, khususnya anak-anak muda yang baru untuk berniaga, berkecimpung dalam bidang penjualan mengikut food truck. Yang kedua, kita juga harap bahawa kita ada perancangan supaya pada tahun 2020 semua gerai-gerai di tepi jalan ini tidak akan wujud. Jadi kita harap dengan ada program seperti ini, pengusaha-pengusaha gerai tepi jalan dapat lihat sendiri, datang lihat sendiri bagaimana mereka boleh ubah daripada meniaga di tepi-tepi jalan ataupun meniaga di lorong-lorong, boleh bertukar kepada konsep food truck ini.